Dah, habis tu. Dah lah tengok bola tu. Sampai ke? Sampai ke? Oh ya. Oh, ayo lah. Sekali lagi kita.
Tu auto tangkap ke? Hmm? Apa? Video ke apa? Video. Hmm. Atau tangkap apa babi macam ni? Stop. Macam mana stop? Tekan merah ke? Dah belum? Dah borang. Di tengah proses tu. Pada tekan belum? Dah. Kick, Akhil. Bola dulu je. Hai. Thank you.
Masuk. Ayah bagi masuk. Takkan aku. Yeah.
merah, merah, merah. Tengok sana. Merah, merah. No, no, no. Nampak kepala kau, Asyal. Bola, biar, biar, biar. Kau pula kejap je Pak babi. Aku dah bosan ni.
nak ganti. Nak.